Hari ini, terutama sekarang ini, bukan mudah nak masuk ke dalam Raudah, nak masuk ke dalam, nak saya balik bawah ni, dia lencongkan dia punya jalan tu, tutup dengan dia punya pagar-pagar besi tu. Kita yang biasa orang kali masuk babu salam tu kena lencong, dan nak masuk tu orangnya berterak-terak. Saya pun tak sempat masuk sampai 5-6 kali, hanya sekali 2 kali masuk untuk ziarah, tapi lagi jauh. Kita nampak kubah hijau. Baik, puan yang bertanya, dibolehkan kita, lagi mana kita berada di sekitar Masjid Nabawi Al-Syarif, walaupun tidak merapati masjid sekalipun tak dalam, dibolehkan. Sebab pertama, tanah Madinah dianggap sebagai tanah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab tu para ulama sebut Al-Madinah ardu Rasulillah. Madinah tu adalah tanah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Arti kalaupun kita di luar pada, katalah di hujung pagar masjid, pintu 339, 338, 337 contohnya, tak masuk pun lagi, Assalamualaikum Rasulullah, boleh. Nampak kubah hijau dari jauh, nampak kubah hijau, jaraknya memang jauh lagi, Assalamualaikum Rasulullah, boleh. Selagi mana kita berada di kawasan lokasi masjid dan nampak situasi masjid, ataupun di sekitar pagar masjid, dibolehkan. Para ulama sebut dibolehkan kerana setiap salam kita itu tetap didengari Nabi SAW. Allah Maha Kaya, Allah tentukan begitu keadaannya. Apalagi kita boleh sampai rapat, alhamdulillah, rezeki sangat-sangatlah, ya. Tapi tak boleh sampai rapat atas dasar kerana faktor terhalang macam-macam, sebutkanlah. Bahkan kita sendiri pun kalau ikut kepada kaedahnya, kalau kita nak tinggalkan kota Madinah, kita nak tinggal kota Madinah, dia tak ada dalam sunnah sabit macam kita nak tinggal kota Mekah. Di kota Mekah kita kena wajib tawaf wada'. Wajib wada' dalam hukum Syafi'i, wajib, ya, wajib, kecuali ada orang yang terhalang mungkin kerana haid dan seumpamanya. Kepada yang tak ada alam itu wajib. Hari ini nak wada' pun tak boleh secara berdekat di depan Kaabah, boleh secara by skuter, ya, boleh ambil skuter untuk tawaf, dia tak ada masalah. Hari ini sebab tu ada orang tak tawaf, tak wada', memang berdosa lah, dan dia kena ganti balik ataupun dia kena bayar dan macam-macam. Baik, tapi Madinah bukan dalam hukumnya kita wajib wada' Rasul, tapi akhlak kita dengan Nabi. Ini maksud akhlak dengan Nabi. Patut orang nak tinggal kota Madinah, dia akan berpisah dengan Madinah petang nanti ke malam nanti, nak balik ke, nak pergi ke Mekah umrah ke, ataupun nak balik ke Malaysia ke, wajar sekali untuk ke Masjid Nabawi, dan walau dari jauh tadi, tak masuk pun, dari jauh nampak kubah hijau saja ataupun sekitar pagar saja, wajar sekali datang untuk ucapkan selamat tinggal buat Nabi di atas nama Assalamualaikum ya Rasulullah. Tak boleh masuk ke dalam pun. Ini akhlak. Sebab tu para ulama sebut akhlak dengan Nabi ini kena ada. Pertama, kita nak berpisah dengan baginda dalam keadaan kita tak tahu apa kita masih ada ruang untuk datang pada tahun mendatang. Kita tak tahu. Jadi itulah yang terakhir kepada kita, dan tak ada kesempatan sudah untuk kita datang kali yang kedua seterusnya, meninggal ke sakit macam-macam. Ini semua antara akhlak dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baik, Allahu Akbar. Tinggal saja tuan-tuan, ya, ialah kita, dia nikmat Madinah ni ialah kita merasakan Nabi dekat dengan kita. Kita dapat merasa macam tu bila kita masuk ke masjid nak sembahyang fardu, kita ke masjid nak sembahyang fardu subuh seawal jam 3 ataupun 2.45 dah turun, kerana 4 suku dah masuk waktu subuh, 3 kita dah turun. Tiap kali kita duduk di masjid, kita rasa jarak aku dengan Nabi ni terlalu
hampir sangat-sangat, bukan 1000 kilometer, bukan 600 kilometer, tidak, hanya berapa meter sahaja. Dan kita bila kita duduk di masjid ini, perasaan saya lah ya, kita merasakan suatu nikmat sebab kita sedang berjiran dengan Nabi, walaupun di alam Nabinya alam barzakh, kita alam bumi, tak jauh. Sebab itulah dalam kita duduk dalam Masjid Nabawi itu, di samping kita diminta untuk banyak berzikir, banyak solat, banyakkan juga selawat Nabi sallallahu, banyakkan selawat. Ini sepesan kepada rakan kita yang ke Madinah, khasnya di samping kita banyak doa-doa tu, banyakkanlah sembahyang sunatnya seumpamanya, di samping zikir. Tapi ketika itu juga duduklah kita dengan bibir kita basah dengan Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad, 1000 kali pun tak apa. Saya ingat, ialah pengalaman saya tidaklah terbaik, tetapi itulah peribadi yang saya cuba. Saya duduk saja ke masjid, antara benda yang saya paling banyak sebut di samping doa ialah selawat. Selawat saja, Allah salli Muhammad. Sebab kita rasa sangat kita dengan jenazah Nabi itu dekat, memang dekat. Sedangkan jarak kita dan negara kita dah beribu kilometer, tapi sampai sana, ya Allah, aku dekat Nabi, aku sekarang dekat dengan jasad Nabi, ya Allah. Rezeki ni ya Allah, untuk 3 hari, 5 hari, 4 hari ni. Jadi banyakkan selawatan Nabi sallallahu. Kerana setiap ucapan salam kita Nabi sambut, dan setiap ucapan selawat kita akan memberi pintu kerahmatan, keberkatan. Salah satunya ialah, kata para ulama, tiap kali kita selawat, Allah ampunkan satu kesalahan dosa kita. Itu kelebihan tersirat. Tiap kali kita selawat kata Nabi, tiap kali selawat Allah ampunkan satu dosa. Tiap kali selawat Allah ampunkan dosa. Dah ratus kali, ratusan dosa Allah ampunkan. Yang kecil lah, yang besar kena taubat. Tapi yang kecil-kecil dosa kita buat terampun dengan selawat atas Nabi, khasnya ketika kita berada di Masjid Nabawi Asy-Syarif.